Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan sekali Fatihah kita bacakan untuk sahabat kita yang baru saja meninggal dunia. Saya amat bercita lah bila dengar berita yang Bilal kita di sini telah kembali ke rahmatullah. Pada khabaran yang saya dengar masa itu hanya masuk hospital. Tapi di petang ini baru tahu dia ini telah kembali ke rahmatullah. Jadi kita bacakanlah Fatihah khusus untuk ruh saudara kita tu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi keampunan serta menempatkan bersama-sama dengan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil alil azim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Yang saya hormati Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Pengurusi Jabatan Kuasa Masjid Kampung Parit Kasih, Tuan-tuan Haji, Puan-puan Hajah, Tuan-tuan, Puan-puan, para jamaah yang dirahmati Allah yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita masih diberi kesempatan, kesehatan, dilanjutkan usia kita, dapat kita bersama-sama berada dalam satu kumpulan majlis ilmu. Mudah-mudahan majlis ilmu yang kita hadiri ini, yang kita berada dalam majlis ini dalam keredaan serta rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana yang telah saya sebutkan pada bulan lepas, apabila berkumpul sahaja suatu kumpulan kaum yang ramai lebih daripada 3 orang, maka Allah Ta'ala akan turunkan 4 perkara. Mungkin ni orang lelaki dah dengar, mungkin orang perempuan belum dengar itu. Alhamdulillah hari ini ada. Jadi apa yang Allah Ta'ala turunkan bagi kepada kita, kepada kumpulan yang berhimpun itu, kerana dalam perhimpunan ini ada menyebut nama Allah, ada tazkirah, mempelajari kitab Allah, maknanya kita ada belajar ilmu, maka Allah Ta'ala turunkan 4 perkara. Yang pertama sekali ialah Allah Ta'ala bagi ketenangan kepada kita. Ketenangan. Yang kedua, Allah Ta'ala turunkan rahmat. Yang ketiga, Allah turunkan malaikat. Malaikat mencatat kebaikan kita. Dan yang keempat, Allah Ta'ala mengampunkan dosa-dosa. Dosa-dosa kita insyaAllah. Jadi inilah keistimewaan bagi kaum yang berhimpun dalam satu majlis. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Sebagaimana kabar duka cita yang kita terima itu, sahabat kita yang
kembali ke rahmatullah baru-baru ini, yaitu peringatan kepada kita. Peringatan tuan-tuan. Okay. Kerana Allah Ta'ala nak mengambil rohnya itu tanpa notis. Tidak diberitahu. Tidak ada diberitahu terlebih dahulu. Berbeza dengan Allah nak mencabut nyawa nabi-nabi. Para nabi. Contohnya Allah Ta'ala tanggal 12 Rabiul Awal. Nah, ini berbalik pada sejarah Rasulullah SAW. 12 Rabiul Awal Rasulullah SAW dilahirkan. Dah memang maklumlah pada tuan-tuan dan puan-puan. Dan pada 12 Rabiul Awal juga Rasulullah SAW wafat. Sebelum Allah Ta'ala mengambil nyawanya melalui malaikat maut, yaitu Israel, Allah Ta'ala telah memanggil malaikat Jibril. Ya Jibril, mari sini. Kamu pergi jumpa dengan kekasihku Muhammad Rasulullah SAW. Kamu pergi bertanya dengan dia, adakah setuju kalau aku nak cabut nyawanya? Tengok, Nabi Muhammad nak cabut nyawanya, nak diminta persetujuan. Allah Ta'ala nak ambil nyawanya, minta persetujuan. Berbeza kita, manusia biasa, umat manusia, walaupun Nabi Muhammad itu adalah serupa dengan kita, seperti manusia seperti biasa. Tapi ada perbezaan kerana dia Rasulullah. Jadi Allah Ta'ala nak mencabut nyawanya, minta persetujuan. Kamu pergi, ya Jibril, jumpa Muhammad. Kalau dia setuju, nanti suruh Israel ambil. Kalau belum setuju, tunggu sampai dia setuju. Maka Jibril pun turun bersama-sama dengan 3 malaikat yang lain, yaitu malaikat Israel, Mikail, dan Israfil. 4 malaikat, bukan 4 orang, 4 malaikat. Sebab malaikat itu bukan orang. Jadi turunlah 4 malaikat itu daripada langit yang ke-7, masih bersama 4 malaikat. Yang ke-6 4, yang ke-5 masih 4, yang ke-4 masih 4, yang ke-3 4, yang ke-2 4. Tetapi sampai kepada langit yang pertama, Jibril berkata kepada malaikat-malaikat yang lain, wahai sahabatku, aku rasa aku nak minta diri. Aku nak duduk di sini. Nak duduk di langit sini saja. Aku tak mau ikutlah turun bersama kamu ni. Sebab aku tak sampai hati lah bila nanti malaikatul maut mencabut nyawa Rasulullah. Tak tega, tak mentolong. Kata orang kita, orang mentolong. Jadi aku sejak orang kene wae lah. Kowe terus ke. Cetuk ikono Muhammad mana. Tak sampai hati aku. Delok ke si engkau malaikatul maut jabut nyawane Muhammad. Jadi malaikat Jibril di situ. Kata malaikat yang lain, wis ora polah kowe yo kene. Aku tak menjalankan tugas. Maka yang 3 itu Israel, Mikail, dan Israfil turun. Bila turun, sampai ke rumah Rasulullah, beri salam. Assalamualaikum. Nabi di dalam yang sedang kering, ya tak lupa sehatlah. Menjawab, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perintahkan, Nabi memerintahkan anaknya Fatimah
Fatimah, kamu buka pintu. Siapa yang ada di luar? Suruh dia masuk. Fatimah pun buka pintu. Bila buka pintu, kata Fatimah, orang yang siapa-siapa, tak ada siapa-siapa. Iyalah, Fatimah tak nampak. Tapi Nabi nampak. Kata Nabi, mereka dah ada di sisi saya. Mereka dah ada kat sini. Di sebelah saya. Fatimah tak nampak. Tapi Rasulullah nampak malaikat-malaikat. Sebab malaikat ni perkara yang baik. Manusia biasa. Macam kita memang tak nampak. Macamlah Allah Ta'ala turunkan malaikat. Turunkan malaikat dalam majlis ini. Allah Ta'ala turunkan banyak malaikat di sini. Tapi kita tak nampak. Sebab malaikat ni duduk tidak mengambil ruang. Tak macam kita. Kita duduk ada. Yang bersandar ada. Yang duduk biasa pun ada. Tak kisahlah harap cekan ke selonjor ke. Orang kuat. Orang masalah. Yang nak terai sikile kaku. Orang kena dipegok ke. Ya selonjor. Orang apa? Maklumi umurnya wis kakean gunake. Kayak biyen nak gunake. Wong kancang-kancane wis bodho mlaku. Aku ide ya. Ya, alhamdulillah kita dipanjang umur kan. Jadi malaikat tak nampak. Nabi nampak. Kata Nabi, mereka sudah di sini. Maka malaikat Jibril pun, malaikat Israel pun bertanya, malaikatul maut bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, aku dapat perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mencabut nyawamu. Adakah kamu setuju? Kata Rasulullah, kalau itulah perintah Allah, sedangkan nabi-nabi sebelum aku, mereka ini setelah selesai menjalankan tugas mereka kembali ke rahmat Allah. Jadi aku adalah hamba Allah. Aku turut perintah. Cuma malam hari ini aku rasa macam ganjil. Ganjilnya biasanya sahabat aku ni, kalau ada sahabat-sahabat datang, dia ada bersama. Yalah, kalau malaikat datang, malaikat yang lain tak datang, dia datang. Siapa tu? Jibril. Biasanya Jibril datang. Dia bawa berita, bawa apa? Bawa wahyu dan semuanya. Jibril jumpa aku. Tapi hari ini tak ada. Di mana dia? Nanti kalau dia dah dapat berita, aku memang nak jumpa dia. Sebab ada perkara yang penting aku nak tanya dengan dia. Nanti kalau setelah selesai, baru kau ambil nyawanya, ambil lah. Kata malaikatul maut, dia ada nunggu di langit. Panggil dia, kata Nabi. Malaikat Mikail pun panggil. Jibril, turun sini. Sahabatmu ni nak jumpa. Turunlah Jibril. Bila sampai saja, jumpa Nabi, maka Nabi Muhammad pun bertanya kepada Jibril, ya Jibril, ada apa-apa berita yang seronok aku nak dengar? Berita daripada Allah Ta'ala yang seronok aku nak dengar untuk pendengaranku sebelum aku dicabut nyawanya. Kata Jibril, ada. Ada. Seluruh malaikat akan menanti engkau dalam surga. Lagi,
Allah Ta'ala akan haramkan malaikat-malaikat nabi-nabi yang lain masuk dalam surga sebelum kamu masuk surga. Nah, ini sebelum Rasulullah masuk surga, nabi-nabi yang lain tak dibenarkan masuk surga. Hebat kan Nabi? Nah, Nabi Muhammad. Lagi, kata dia, ada tak lagi? Ada. Segala amalan, dosa-dosamu, dosa dihapuskan, amalan diterima, surga menanti kamu. Apa kata Rasulullah? Itu saya tahu, saya percaya, dan itu diri aku. Aku tak kisah. Dah tentu aku tahu Allah Ta'ala akan terima aku. Tapi soalnya sekarang, bagaimana dengan umatku? Tengok, Nabi waktu nak wafat pun diingat kepada umatnya. Diingat kepada umatnya. Bagaimana umatku? Apa yang akan jadi pada umatku? Tang situlah kita wajib untuk mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menyambut ulang tahunnya, lepas itu membesarkan Nabi. Sebab apa? Sebab waktu nak akhir hayatnya pun dia masih ingat umatku. Bagaimana dengan umatku ya Jibril? Tak apa, sabar, kata Jibril, sabar. Nanti aku tanyakan dengan Allah. Maka Jibril pun tanya dengan Allah, tunggu sekejap, apa berita yang seterusnya? Jadi Jibril pun balik lagi, sampai tak lama sampai jumpa Nabi. Ya Muhammad, Allah Ta'ala memberi jaminan untuk umat-umatmu. Sekiranya ia berpegang kepada dua perkara. Apa dua perkara? Quran dan Sunnah, dia akan selamat dunia dan akhirat. Jadi kita kena berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey, itu. Jadi kita kena mengingat kembalilah kepada apa yang Rasulullah SAW lakukan kepada kita. Dua perkara, Al-Quran dan Sunnah. Sebab Al-Quran itu turunnya pun yang pertama ayatnya ialah Iqra. Iqra. Apa makna Iqra? Iqra itu maknanya bacalah. Orang Melayu ni memang tak suka baca. Bukan saja Al-Quran. Adalah sebenarnya bukan semualah. Tapi ramai yang tak suka membaca. Bukan Al-Quran je. Baca perkataan-perkataan tulisan Melayu pun kadang malas. Contohnya, saya pernah perhatikan. Padahal Allah Ta'ala suruh kita baca, suka. Allah Ta'ala suka kalau kita membaca. Tapi kita jenis tak suka membaca. Ramai di antara kita, orang Melayu, tulisan Melayu, tapi dia tak baca. Sampai dia tak faham. Saya pernah perhatikan, satu ketika tu, saya, masa tu COVID, musim COVID. Kita berbaris tahu dekat bank. Dekat bank ringgit masa tu, Maybank. Kalau tuan-tuan, puan-puan perasan, dekat bank tulisan, dekat pintu dia ada tulisan apa? Ada tulisan apa tuan-tuan? T-A-R-I-K. Apa dia? Tarik. Tapi dia malas nak baca, padahal dia nampak tu. Tapi dia tak
Tak tahulah sama ada dia tak baca ataupun dia tak faham apa makna tarik. Sebab bila seorang datang, ditolak. Dia tolak, pintu tu ditolak. Dia nak masuk, giliran dia masuk, tolak. Maknanya dia tak baca. Tak baca. Lepas tu yang tu dah tarik masuk, yang belakangnya pun tolak balik. Maknanya dia memang tak baca. Itulah kita kelemahannya. Sebab kita tak baca. Ini di bank. Di bank. Dekat pejabat qadi. Dekat pejabat qadi, tuan-tuan. Itu terbalik. Terbalik. Dia tolak. Bukan tarik tau. Tolak. Waktu tu saya bersembang dengan kawan-kawan dekat kaunter tu. Saya perhatikan dia orang nak masuk. Muda. Nak hantar borang nikah. Orang muda. Nak hantar borang nikah. Kalau yang datang tu macam buat juki tu, saya tak kisahlah. Dia tulis tolak ke, tulis tarik ke. Tolak ditarik, tarik ditolak tu tak masalah. Tapi kalau buat juki lah kan. Ini muda. 6 wak. Muda. Dia boleh tarik. Padahal tulisan dia tolak. T-O-L-A-K, tolak. Dia tarik pula. Kat situ kelemahan gitu. Sebab apa? Sebab puncanya apa? Tak mau baca. Apatah lagi kita tak mau baca Quran. Kalau kita tak mau baca Quran, besok di alam barzakh akan sunyi sepi. Sebagaimana yang selalu saya sebutkan. Saya selalu sebutkan peringatan kepada dalam majlis-majlis macam ini. Apa kata Quran? Aku adalah tempat yang paling sunyi. Tidak ada lebih sunyi daripada aku. Tak ada tempat-tempat lain yang lebih sunyi daripada aku. Akulah tempat yang paling sunyi. Kubur tu kata. Kok guyu lah mulane kuwi orang yang kancane dhewean. Apa nasihat kubur itu? Ramaikanlah aku dengan baca Al-Quran. Al-Quran itu akan meramaikan kita dalam kubur. Tuan-tuan, sahabat kita baru kembali ke rahmatullah. Itu peringatan kepada kita sebenarnya. Peringatan kepada kita. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Malam ni saya nak baca satu nasihat. Kalau bulan lepas, nasihat daripada Luqmanul Hakim. Betul kan? Ingat tak Luqmanul Hakim? Menasihati kita bahawa manusia itu terbagi kepada 3. 1/3 bahagian ialah kepunyaan Allah, 1/3 kepunyaan ulat, 1/3 kepunyaan kita sendiri. Jadi kita cuma dapat 1/3. Apa yang kepunyaan Allah? Roh. Roh. Jadi roh dah diambil, sahabat kita dia ambil rohnya, maka meninggal. Kepunyaan yang kedua 1/3 kepunyaan ulat. Apabila masuk, bila dah mati meninggal, masuk dalam kubur. Masuk dalam kubur, bahagian ulat lah tu yang makan. Ulat. Ular. Set. Belatung. Tu yang makan. Maneh-maneh nak awak sing gemuk, nak kaya awak cuti malas tu ni kubur. Atos dia. Kondisi kakinya reneng. Nyeri cili payah. Dan yang ketiga, amal. Amal itulah kita punya. Amal tu kita punya. Okeylah, tuan-tuan. Itu kita dah bincangkan bulan lepas. Jadi pada malam ini, iaitu nasihat daripada Nabi Muhammad SAW. Apa nasihat? Nasihat yang pertama, waktu itu ialah kehidupan. Waktu itu kehidupan. Dalam hadis Rasulullah SAW, sebahagian daripada nasihat yang telah diberikan oleh Rasulullah SAW kepada umatnya ialah sabdanya, baginda yang berbunyi,
alamatu i'radillahi anil abdi tigaluhu bima la ya'innihi wa innam ra'an zahaba sya'atun min umurihi fi ghairi ma khuliqa lahu lajadiru antatula alaihi khosratuhu wa man jawazal arba'ina walam yaglib khairuhu syarruhu fal yatajahhaz ila nar. Melayunya nanti kalau saya tak baca Arabnya kata ini bahasa Melayu aja, Arabnya mana? Jadi saya bacakan Arabnya lah. Walaupun lidah Jawa ni nak menyebut Arab ni berbeza Artinya yang pertama adalah dikira sebagai tanda berpalingnya Allah Ta'ala daripada seorang hamba apabila ia selalu mengerjakan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Kata Nabi, dikira berpalingnya Allah kepada seorang hamba, maknanya Allah Ta'ala tak suka pandang hambanya memalingkan muka. Ketok ngono nak caranya wong lah kan. Jadi Allah Ta'ala berbeza, cara memandangnya pun berbeza, tak sama makhluk. Macam mana? Wallahu a'lam, hanya Allah Ta'ala saja yang tahu. Tapi dalam bahasanya Nabi menyebutkan Allah Ta'ala memalingkan muka kepada hambanya yang suka mengerjakan perkara yang tidak berfaedah. Sembang kosong. Sembang kosong. Orang dia wopo. Konyawit lu memancing. Wah, aku mancing dilu wae. Dilu aku mancing wah. Pilih wae arep kaya apa. Wis penak wae mancinge. Ngono. Ora payah ngisi-ngisi lan ora payah panasan barang. Iso tak tidur gitu nih, tak tidur gitu nih mancing lubuk sing akeh. Ayo, nang dhuwur kono pasar ya. Nak pilih iwak parang, iwak kapak, iwak peso kabeh nih. Allah Ta'ala tidak memandang orang yang sentiasa mengerjakan perkara-perkara yang tak berfaedah. Jadi siapa-siapa yang mengerjakan perkara yang tak berfaedah, Allah Ta'ala tak pandang. Tapi kita ni memang suka mengerjakan perkara yang tak berfaedah. Suka betul. Sebab manusia ni, dia punya naluri dia, suka perkataan yang berlawanan. Contoh, kalau kita kalau dulu dia punya simbol jalan raya apa? Gambar tengkorak kan. Gambar tengkorak kan. Itu menunjukkan dia kata nang kono kelacon, eksiden, mati. Itu bahasa dia. Bahasa terjemahan, tapi dia tak cakap macam itu. Seleko, perlahankan kendaraan. Tapi kita makin laju, seronok. Pusing. Sebab naluri manusia memang suka yang macam betul. Contohnya macam budak. Kanak-kanak, coba kita tengok kanak-kanak lari-lari. Cuma main. Jangan main. Oh, dia main makin. Coba, pajat. Dia turun. Sebab itu saya cadangkan tuh. Saya ada kawan JPJ. Tuh. Coba cari ayat tuh yang berlawanan. Maksudnya apa?
Kalau tempat yang laju tu, tempat seleko tu, tulis naik kenderaan tu, lajukan kenderaan. Jadi dia tahu, lajukan kenderaan. Mati tanggung. Itu je lah. Sebab apa, kalau kita disuruh jangan, dia buat. Jadi disuruh aja. Caranya Jawa dilulu lah. Dilulu. Jadi kita ni memang suka yang berlawanan. Jadi kita suka yang buang-buang faedah yang tak berfaedah, kita suka. Tapi Allah Ta'ala tidak memandang kepada mereka yang suka melakukan sesuatu yang tak berfaedah. Contohnya, dalam masa kita boleh baca Quran, kita mampu baca Quran, tahu. Ya, apa salahnya kalau kita baca Al-Quran dalam satu masa itu satu muka je? Apatah lagi kalau kita baca satu juzuk. Tapi beratnya tuan-tuan, berat sangat. Tapi tuan-tuan tahu tak, baca WhatsApp nih setengah jam boleh. Scroll. Grup A, grup B, grup C, macam-macam grup. Boleh baca, Wak. Ngantuk. Aku gila ngono kuwi. Jadi Allah, untuk peringatan kita, Allah Ta'ala memalingkan muka. Makna memalingkan muka, tak suka tengok muka hamba-hambanya yang suka membuang masa ataupun mengerjakan perkara yang tak berfaedah. Baik, yang kedua. Nasihat yang kedua. Takut tak habis. Dah pukul berapa ni? Oh, ada lagi. Nasihat yang kedua. Dan seandainya ada satu saat sahaja daripada umurnya, dalam banyak-banyak umur kita, umur kita yang dilanjutkan berapa panjang umur kita, ada satu saat saja, telah digunakannya pada barang yang bukan merupakan tujuan hidup, kita gunakan untuk sesuatu bukan kerana tujuan hidup. Apa dia tujuan hidup? Tujuan hidup yaitu untuk beribadah kepada Allah Ta'ala. Tujuan hidup ialah untuk beribadah kepada Allah. Sebagaimana dalam firman Allah Ta'ala, wa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Firman Allah Ta'ala. Maknanya kita ni dijadikan oleh Allah Ta'ala tujuan apa? Untuk beribadah saja. Untuk beribadah. Tapi kita jangan sempitkan pemikiran kita. Nak wis ibadah ni ojo jekong nang masjid. Masane masjid we ibadah. Kerja ibadah, cari nafkah ibadah. Itu semua ibadah. Sebab itu nak sing kerja kerana cari nafkah orang apa? Nak mancing kerana golek lauk pun dak apa awak. Niatnya golek lauk pasal untuk anak-anak orang apa? Mana tahu mancing sekali untuk sak kempol. Apa ora wong kan sekampung mangan kabeh. Wong mati sing tak mangan. Ya sekampung mangan kabeh tapi kudu mangan iwak kuwi. Baik. Kalau ada satu saat saja umur yang kita ada ini digunakan bukan untuk tujuan beribadah kepada Allah, maka apa dia punya kesan dia. Mana dia? Maka layaklah bahawa akan panjang penyesalannya, yakni pada hari kiamat nanti. Maka layaklah dia menyesal besok di hari akhirat. Nek retio bien, gitu. Dia menyesal. Sebab
hari akhirat, sebut saja hari akhirat, waktu itu semua orang masing-masing, ibu tak kenal anak, anak tak kenal bapa, bapa tak kenal nenek, jiran tak kenal, semua tak kenal. Kita masing-masing dengan hal masing-masing. Itu kehidupan di akhirat. Hal masing-masing. Masing-masing hanya merasakan bila masa Allah Ta'ala nak hisap, aku punya ibadah ini, amal-amal kita. Untuk menuju ke sama ada ke surga ataupun ke neraka. Jadi ke neraka tu kita tutuplah, jangan masuk neraka. Kita semua masuk dalam surga. Kita semua ada ahli surga. Apatah lagi tuan-tuan, puan-puan sekarang ni berada di taman-taman surga. Cuma tamannya tak nampaklah kat sini, besok di akhirat. Jadi layak orang itu menyesal kalau ada satu saat saja masa hidupnya itu tidak digunakan untuk tujuan hidup. Apa tujuan hidup? Yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan Rasulullah SAW ada memperingatkan kepada kita. Ingat 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Ingat 5 perkara saurunge teko 5 perkara. Hidup bukan hidup. Muda sebelum tua. Muda sebelum tua. Jadi nak ojo nak arah ibadah pi nak wis tua. Ngesok lah nak wis tua. Tua, ngesok nak wis tua. Wis tua awake lempoh. Bagaimana? Akeh alasan. Cik Nom, ngesok lah. Besok lah. Akan tetap muda lagi. Tengok. Yang meninggal hari itu umurnya berapa tahun? 51. 51 belum tua sangat. Muda. Jadi nak meninggal tu muda, tua bukan syarat untuk meninggal. Jadi mungkin muda. Jadi ingat 5 perkara datang apa ni? Sebelum muda sebelum tua. Maknanya kita masa muda itulah kita balun untuk kita, pulun untuk kita melakukan ibadat. Tenaga kita masih kuat, kita masih lagi berkemampuan. Besok kalau dah tua, dah nyanyuk, dah apa semua, waktu tengari, kata dah petang, malam, kata siang, kan payah. Baik. Kaya sebelum miskin. Kaya sebelum miskin. Waktu kaya, ingat sedekahnya, zakatnya, semua dia itu menolong orangnya. Ni sekarang ini yang kita nak perlu bantu saudara-saudara kita yang berada di Palestin. Di Palestin, tuan-tuan. Kita ni kat sini dalam keadaan yang aman, damai, duduk tenteram, tidur nyenyak. Dekat Palestin ni tak tahulah pergolakan dia macam mana. Jadi kita sebagai umat Islam, dia yang orang Islam, kita adalah saudara kita. Jadi kita kalau tak dapat nak berjuang menggunakan tenaga kita, berjuanglah dengan menggunakan saluran derma. Okey, minta maaf. Halo, Assalamualaikum. Aku eneng kuliah lah nang parik kasih lah. Ngisuk-isuk tak cukup. Tak cukup. Dalam pukul 7:30 ke 8 gitulah. Ini. Okey. Aku akan ngatur kemarin klinik. Okey, sama. Ni baru cerita pasal nak derma. Ni orang nak ngasih derma ni. Derma Palestin. Kalau bagian RM2 tu saya yang disuruh cakap dengan imam-imam masjid. Jadi siapa yang apa ni
ada keikhlasan, saya rasa kalau setakat kemampuan mampu, kalau setakat RM1 RM2 kan mampu, tapi ikhlaslah untuk rakyat Palestin. Berjuang, perjuangan tuh di sana. Walaupun kita tak dapat jihad mengangkat senjata untuk ke sana, kita berjihad dengan bantuan, saluran bantuan yang akan disampaikan ke sana. Doa kita, doa orang Islam, kita kena simpati, sebab kita kena simpati yang di sana itu adalah orang Islam. Orang Islam itulah saudara kita semua, saudara kita. Sebab itu Rasulullah SAW mengingatkan Siti Fatimah, Siti Aisyah, istrinya. Jangan kamu tidur sebelum kamu melakukan 4 perkara. Pertama, jangan kamu tidur sebelum kamu baca Quran 30 juzuk. Bacalah Qul huwallahu ahad 3 kali. Jangan kamu tidur sebelum kamu mendapat syafaat daripada para nabi besok di akhirat. Maka bacalah selawat 3 kali. Dan jangan kamu tidur sebelum kamu dapat redha daripada sekalian kaum muslimin dan muslimat. Maknanya saudara kita. Tak kiralah dia bangsa apa, asal dia namanya Islam, itu adalah saudara kita. Jadi sebelum itu, sebelum tidur kita mintakan doa. Allahumma gfiril muslimin wal muslimat, mukminin dan mukminat. Mukminin wal mukminat. Ya Allah ya Tuhanku, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat. Tuan-tuan doakan saya doakan tuan-tuan, kita doakan orang-orang yang Islam, semua Islam kita doakan. Jadi saudara Islam itu adalah saudara kita. Sebab itu bila ditanya besok di alam barzah, siapa saudara kamu? Bukan kita jawab saudara kita ialah Muhammad, Ridwan. Dia sebut kakak dia, mak dia, datuk dia. Bukan. Muslimin wal muslimat. Tapi insya-Allah itu semua kita boleh jawab sekiranya kita bawa amal. Dan jangan kamu tidur sebelum kamu mengerjakan haji dan umrah. Maka bacakanlah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, baik. Satu lagi. Nanti sikit-sikit lagi. Yang ketiga, dan siapa yang umurnya lebih daripada 40 tahun sedangkan kebaikannya masih belum dapat melebihi kejahatannya, maka layaklah ia mempersiapkan diri untuk memasuki api neraka. Rung lewat tangan-tangan. Nek umure kita sapa-sapa sing umure lebih 40 tahun, kebaikannya kita orang iso melebihi kejahatan kita. Amaran Rasulullah SAW, maka layaklah dia bersiap sedia untuk masuk dalam api neraka. Kejahatan itu lebih banyak daripada kebaikan. Nek umure 40 tahun ke atas. Sebab itu wong tua-tua ini ngebien. Nek kok umure 40 tahun orang mareni yo selawase. Gitu, itu bahasa orang tua-tua kita dulu. Maknanya paras umur ialah 40 tahun tu nak tengok kebaikan ke keburukan yang kita lakukan. Nabi mendapat wahyu umur 40 tahun. Sebab itu belia-belia ini dikira para belia iaitu umur 40 tahun ke bawah. Jadi 40 tahun ke atas tu dah dewasa lah. Bila dah dewasa itu maka lebihkanlah kebaikan. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sedikit tazkirah ini mudah-mudahan akan memberi peringatan kepada kita. Jadi kita tutuplah dengan tasbih kifarah dan surah As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihat
wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.